Que después sekali kita akan lebat kompas. Atas komputer, atas komputer ataupun atas printer. Bateri empat segi kecil macam tu, warna hitam. Bateri kat kasur. Then runs apps ni. Kita tunggu ini jadi kuning atau hijau. Kita buka satellite director 2.21. Lepas tu kita pilih satellite director satellite. Kita ambil mesat 91.5, mesat 3 ni dia. Lepas tu setiap kali nak kena run. Accuracy nak buka ke dah. Alah annoying my apps. 2 minit ni. Okay, kat sini dia bagi kita punya elevation. Elevation sudut dongak. Sudut dongak ada kat sini. Tujuh puluh tujuh. Maknanya kita akan masuk macam tu. Okay, ni ada marking. Okay, kat sini ada marking. Ada marking dia. Okay, dekat piring ada degree. Degree kat sini, kita boleh tengok degree dia. Kat sini pun ada. Sini pun ada marking. So kita pusing. Okay, 75, 77. So then kita kunci. Thank you.
Dia nampak, bagi orang nampak. Jangan tengok bagi hang nampak. Hang tengok sini. Dah tak nampak sikit, dia nampak. Jom. Nampak. Okay, jom boleh.
terlindung. Okay, ini adalah satellite finder yang kita akan pakai. Model dia daripada GT Media V8 finder. Okay, inilah model dia. So first kali kita akan setting untuk ke satellite MESAT. Okay. English. Okay. Asia. Okay. Satellite list. Okay. Kita pilih. Start di 91.5. Tengok sini, kita akan bayang. Okay. Okay, ini dia. Tandakan dia. Okay. Kita pilih spektrum. Okay. Kita siapkan kabel dulu. Okay.
jangan lupa masukkan rubber boot. So, boleh mengelakkan air masuk dalam kabel. Yep. Second punya connector sini betul-betul. Okay, pastikan dia punya yang tengah, yang putih tengah tu mencecah. Ok, macam tu. Okay, masuk ke rubber boot ya. Okay, siap. Okay, sekarang kita akan cari siaran. Kita sambungkan. Aduh, sikit kena bagi goyang. Ok, nampak siaran dia punya spektrum dah mula naik.
kita akan search ini siran-siran estro. Okay, kita boleh dengar radio tadi. Okay. Okay. Ah, ingat macam dulu ke? Sekarang ni benda-benda halus dah mula mencolek manusia dah. Ya, ni radio. Bayangkan orang mandi mana atau pada kandang-kandang pun hilang. Hilang skrin mata ya. Okay, kan, terima kasih.